Hai, saya Yati. Dalam video kali ini, Yati nak share satu testimoni menggunakan resipi untuk mengatasi masalah buasi. Tapi sebelum tu, macam biasa, Yati nak minta anda tolong like video ni dan subscribe untuk channel Yati supaya anda dapat lebih banyak info berkaitan kesihatan, kecantikan dan juga bisnes. Okay, testimoni ni adalah testimoni daripada Mak Yati sendiri yang mana dia ada masalah berak berdarah ataupun buasi. So, buasi ni boleh jadi bila kita ada masalah sembelit yang mana kita bias masalah sembelit ni lama tak dirawat dan akhirnya dia akan menyebabkan masalah buasi yang mana akan ada bengkak di bahagian lubur dan juga dia akan berak berdarah lah. So, buasi ni agak teruk sebab dia satu penat, sakit, tak susah nak duduk sebabnya dia jadi bengkak dekat bahagian lubur kan. So, apa yang Mak Yati buat, Mak Yati consume resipi daripada Shaklee. Okay, resipi ni dia macam Vivix tapi dalam bentuk soft gel dan juga lebih hebat daripada Vivix lah sebanyak 30%. So, bila Mak Yati ambil resipi ni, dia ambil dalam kurang daripada seminggu, dah dia punya bengkak tu dah makin kurang dan kalau membuang tu dah tak ada darah-darah lah. Kiranya dia punya buasi tu dah okey. So, Mak Yati sukalah bila ambil resipi ni untuk masalah buasi sebab bila ambil buasi dah okey, dia pun lebih selesa lah, dah tak sakit, dah boleh membuang macam biasa, dah boleh duduk dengan okey. So, buasi ni kalau kita tak rawat, dia akan jadi masalah yang lain pula lah. Mungkin masalah besar macam kanser kolon ke apa kan. So kalau siapa yang ada masalah buasi, Yati suggest untuk ambil resipi kalau ada bajet. Kalau tak ada bajet, kita ada set basic yang lain, iaitu boleh contact Yati lah. So Yati akan guide korang. Bila contact Yati, Yati akan share set buasi yang basic apa yang kalau ada bajet dan kalau rasa sakit sangat, buasi tu makin dah teruk sangat, memang Yati suggest untuk ambil resipi terus sebab dia punya kesan tu cepat berbanding produk yang lain. Walaupun produk tu produk Shaklee sendiri, tapi resipi ni lagi cepat lah daripada produk yang lain. So, siapa yang nak dapatkan resipi ni untuk masalah buasi ataupun masalah sembelit, boleh dapatkan daripada Yati di nombor 013-520-7212 atau just klik je link di bahagian description.